Tengok soalnya. Lepas hari. Sebab ada tengok buat tepus dia, awak tengok. Eh, ada benda jatuh. Oh, tu dia. Tu, ada orang tu. Mana orang? Tu, tu. Saya nampak sini. Ha? Ayah tak nampak orang. Ayah tak nampak orang. Tapi dia nak pergi kabut tu bahaya tu buat pusing tu. Memang. Kipas tu. Sebab dia jatuh kain. Awak buat zoom. Zoom, zoom. Ya, nampak. Ha. Ada orang tak? Ada, ada. Saya nampak kepala tadi. Tapi tak ada lah kepala orang tu. Saya tengok. Tengok dulu. Sebab dia dekat benda putih tu tadi. Dah nyok lah tu. Siapa nak tolong? Orang tak ada. Orang jatuh kain. Tak ada orang tu eh. Ha? Takut orang tu dah lemah. Saya tengok. Tengok Zul. Tengok kok dia ada lagi. Dah lemah ke dia orang sini atas? Haa. Ya. Yeah. Ada orang ni. Siapa? Hey, Zah. Awak kenal tak orang tu? Woo! Panggil orang asli tu ada buk. Woo! Bantuan! Bantuan!